Terima kasih rakan penyampai di Angkasa Puri. Lembaga Kenaf dan Tembakau Negara LKTN menyasarkan tahun 2017 sebagai tahun pekomersialan industri Kenaf melibatkan R&D bagi pengeluaran produk bernilai tinggi bagi menjana pasaran domestik dan import. Kara itu, dalam usaha memperkukuh pelaburan strategik, fokus pembangunan LKTN tertumpu kepada tiga aspek termasuk pembinaan kilang pemprosesan produk KNAF di Setiu Terengganu bernilai RM25 juta. ringgit. Menurut pengerusi LKTN Datuk Muhammad Adhan Kecik, Kilang berkenaan dijangka mampu mengeluar sehingga 2,400 tan non-woven kenaf setahun dengan anggaran nilai pengeluaran 20 juta setahun. Selain kilang, LKTN turut mewujudkan dua projek pembangunan usahawan pusat pemprosesan kenaf in situ, PPKI, masing-masing di Pasir Putih Kelantan dan Romping Pahan, dengan nilai pengeluaran bagi kedua-duanya berjumlah 10 juta setahun apabila beroperasi kelak. Projek ini akan beroperasi secara komersial, maknanya bukan 100% kerajaan, di mana operatornya kita akan pilih pada mereka-mereka yang berminat. Jadi proses tenda uh, tanda terbuka ini akan kita buat pada tahun inilah. Beliau memberitahu pemberita pada sidang media selepas perhimpunan kaki tangan LKTN Bilangan 1 2017 di Kubang Krian, Kota Baru. Pada majlis ini, Datuk Muhammad Adhan turut menyampaikan anugerah kecemerlangan kepada anak kaki tangan yang memperoleh keputusan cemerlang dalam UPSR dan PT3 serta kaki tangan yang bakal bersara. Jelas beliau lagi tahun ini juga LKTN akan meningkatkan pemasaran kenaf kepada 10 juta ringgit setahun berbanding 1.6 juta ringgit tahun lalu melalui aktiviti pengkomersialan produk kenaf dan peluasan pasaran domestik serta ekspor. Tumpuan diberi terhadap penghasilan tilam kenaf, biokomposit, pulpa kenaf, fiber bermutu tinggi dan kraft berasaskan komoditi terbabit. Selain itu, aktiviti pelaburan dan kerjasama swasta akan turut dipertingkat bagi memperkukuhkan rantaian nilai industri kenaf melalui pendekatan public private partnership ke atas kemudahan infrastruktur pengeluaran, aset dan hartanah LKTN. Mengulas mengenai keadaan banjir di beberapa negeri sebelum ini jelas beliau, situasi banjir khususnya di Kelantan tidak menjejaskan sektor tanaman kenaf kerana tuayan kenaf telah selesai dilakukan pada bulan Oktober dan November. Sistem perparitan serta pembangunan yang tidak terancang dalam kawasan Kubang Kerian Kota Baru dikenal pasti punca utama banjir kilat di beberapa kawasan perumahan di Parlimen berkenaan. Kegagalan tersebut mengakibatkan 1,500 penduduk di Kampung Nilai Baru, Kampung Seberang dan Kampung Keling terperangkap dalam banjir yang melanda sejak tiga hari lalu. Penduduk yang ditemui RTM berharap saluran sistem perparitan dan pembentungan dibaiki segera bagi mengelak banjir di kawasan mereka. InsyaAllah kalau dengan adanya perparitan itu nanti boleh mengurangkan keadaan banjir kerana kecepatan kelajuan air mengalir ke tempat yang sepatutnya mengalir. Masalah utamanya sistem perparit dia lah Jadi apabila pembangunan dia buat Dia tidak merancang dahulu Lagu mana nak buat uh, parit ni Dia kata uh, seluah mana Sepik mana Jadi apabila dia buat, apa dia buat dulu uh, Pembangunan baru Jadi gini baru dia fikir Kita menerima banjir tahun ni mungkin dasar lah uh, Pasal rumah <coughs> Abang saya, rumah saya Tergeleng semua ni Sementara itu, Ahli Parlimen Kubang Krian, Ahmad Baihaki Atikullah mendakwa pembinaan beberapa projek mega ditunjung serta projek perumahan yang tidak terkawal dikenalpasti sebagai punca utama sekaligus menyebabkan kawasan yang tidak pernah dinaiki air ini terjejas. Beliau menggesa kerajaan negeri agar menyelesaikan masalah itu secepat mungkin demi kepentingan rakyat dengan membina sistem pemparitan yang lebih efisien. Pembangunan kita tidak nafikan itu baik tapi sistem perpaditan yang lebih tersusun dan baik itu juga kita perlukan untuk kita mengelakkan banjir esok umpama ini berlaku lagi di tempat-tempat yang tidak sepatutnya lah. Beliau berkata demikian kepada RTM selepas mengagihkan barangan keperluan kepada mangsa banjir di Masjid Nilai Baru, Kubang Kerian. Sementara itu, pengurusi Biro Kebajikan AMNO Kubang Kerian, Datuk Sahidi Muhammad No berkata, Pihaknya menyokong kenyataan ahli parlimen itu dan tindakan segera perlu dilakukan. Kita mengharapkan uh, semua pihak lah, pengganti baru lah termasuk kajian negeri dan kajian pusat, pengganti baru untuk eh, tengok kembali keadaan eh, pembetungan eh, parit untuk uh, laluan air di kawasan yang terlibat ni. Penantian lebih dua tahun, 40 keluarga yang kehilangan rumah akibat banjir besar pada 2014 di Kuala Krai untuk memiliki rumah baru akhirnya terlerai. Masing-masing mula memasuki rumah baru mereka sejak Khamis lalu setelah proses pembinaan dan pemasangan kelengkapan kediaman siap sepenuhnya. Peserta yang terdiri daripada penerima rumah kekal baharu RKB secara berkelompok ini nyata teruja dan bersyukur kerana hasrat yang telah lama dipendam menjadi kenyataan. Rata-rata yang ditemui mengaku terpaksa menjalani kehidupan seharian yang agak sukar sebelum ini. Selama ini kita duduk di rumah, di rumah sewa. Saya sangat-sangat terima kasih kepada Perdana Menteri kita, Datuk Seri Najib kerana membuih bantuan rumah dan Datuk Pa dan Datuk Ramzi yang ber berusaha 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 payah dari tempat kita gini. Beli rumah kat pasal suka lah makcik. cik, biasa duduk pasal OB ya. <laughs> hmm, jadi macam apa ni duduk kan? Duduk pasal gobek, saya bawa robek lah makcik tak ada. Kerja tak boleh. Rumah tu tak ada satu duduk ya. Boleh tidur umur rumah tu. Tak ada tandas, tak ada gapo. Itu ke bawah pulak tandas nanuk masuknya. Jadi tak sepuno lah? Duduk lah. Mm. So. Tunggu-tunggu malam anak kecil nak turun bawah. Tak selesa lah. Majlis penyerahan RKB secara berkelompok di Kampung Peria disempurnakan Ketua AMNO Bahagian Kuala Krai merangkap ADUN Dabong Datuk Ramzi Abdul Rahman. Menurut Datuk Ramzi, di Peria sahaja kerajaan persekutuan membelanjakan 5 juta ringgit untuk membina 40 buah rumah dan infrastruktur sekitar. Dan satu juga saya nak maklumkan di bagi RKB Peria ni bekalan lain ni percuma kerana kita buat anda sendiri sini. Dia tak, tak perlu bayar monthly, kita bagi free. Secara keseluruhan, pembinaan 896 buah RKB di Kuala Kerai berada di bawah tanggungjawab Kerajaan Persekutuan. Hanya 39 RKB belum siap dan dijangka dapat diserahkan kepada penerima selewat-lewatnya menjelang Ramadan tahun ini. Laporan itu mengakhiri berita wilayah dari Kelantan hari ini. Kembali kepada rakan penyampai di Angkasa Puri.